Assalamualaikum. Hari ni mu nak share pattern ni . Okey. Nak kita buat untuk yang ni. Tiga puluh lapan chain. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, sembilan belas, enam belas, tujuh belas, 18, 19, 20. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Masukkan dalam chain yang ketiga. 1, 2, 3. Termasukkan 2 DC. 1, 2. Yes. Lepas tu 1 DC setiap lubang seterusnya. Okay, tinggal yang last ni. Apa yang last? Okay, tinggal lubang yang last tu. Kita masukkan 2 DC. 1, 2. Okay, kita buat 3 chain. 3 chain dekat lubang bawah dia ni. Benar lebih ke sebab nak cinti. Okay. Kita buat dua pisah. Okay. Okay. Kita letakkan sini. Sini. Lebih benar sini. Lebih benar sini. Okay. Kita boleh. Yes, kan? Kita cek dulu yang ni. Terima kasih.
back again. Need the work. I wonder who's saving. Okay. Yep. Untuk ulo pula. Kita buat 6 chain. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Kita join ya. Masuk balik ke dalam. Kita buatkan, kita naik satu chain, kita buat 9 SC. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okay, so kita switch this. Okay. So kita naikkan 3 chain. 1, 2, 3. Okay, kita masukkan lubang yang tadi tu. Masukkan 3 super crochet. 1, 2, 3. Oh sorry, saya masuk 4. 4. Okay. Kita buatkan 3 chain. 1, 2, 3.
termasuk kan. Masukkan ni lubang yang ni, lubang sebelah dia. Okay, sekarang nak sembuh tiga cik. 1, 2, 3. Kita buatkan triple sebelum lubang sebelah eh. Buatkan 4 crochet. 1, 2. Okay, 1, 2, 3, 4. Telekkan. 1, 2, 3. Okay, masukkan lubang sebelah. Okay, kita naikkan lagi 3 cm. 1, 2, 3. Lubang sebelah ni kita buat triple crochet ni. Okay, sampai 5 kelopak ke. Okay, dah siap. Nak chain 3. Nombor 3 ni. Skip stitch, okay. Okay, dah siap mulai. Boleh cek sini, tengok sini. Okay, ni sudah siap. Dek butang. Ini dah buka gabung. Okay, saya nak cuba.